Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Ustazah akan membacakan hafazan untuk tahun 4. Surah At Tur dari ayat 1 hingga 5. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 1. Wattur. Ulang semula. Wattur. Ayat 2. Wa kitabim mastur. Ulang semula. Wa kitabim mastur. Ayat 3. Fi rakim mashur. Ulang semula. Fi rakim mashur. Ayat 4. Wal baitil ma'mur. Ulang semula. Wal baitil ma'mur. Ayat 5. Wassaqfil marfu'. Ulang semula. Wassaqfil marfu'. Sadaqallahul Azim.